Assalamualaikum. Semoga anda dalam lindungan dan rahmat Allah selalu. Ada satu perkara yang akan menyebabkan majoriti wanita sedih dan kecewa. Perkara itu adalah bila suaminya kahwin lagi. Satu ujian yang sangat berat buat isteri-isteri yang selama ini hanya suami peneman di sisi. Dan tambah merumitkan lagi bila suami kahwin lagi, hati suami pula yang harus dijaga. Ish. Macam mana nak teruskan kehidupan? Kalau tak kena gayanya, rumah tangga boleh jadi kacau bilau kan? Sebab itu, elakkanlah perkara-perkara yang berikut. Yang pertama, sekalipun anda marah dengan suami, pastikan anda tak marah dengan hukum Islam yang membenarkan poligami. Allah Maha Bijaksana. Dan Allah Maha Baik, tentunya ada kebaikan di sebaliknya. Berlakunya sesuatu itu hanya dengan takdir Allah. Jadi cubalah anda reda dengan takdir ini supaya anda bersangka baik dengan Allah selalu, dalam keadaan apapun kerana Allah sesuai perasaan kehambanya. Yang kedua, ada kemungkinan anda akan cuba menarik perhatian suami dalam perkara-perkara yang menjadi kelebihan madu anda. Ini biasa terjadi kepada sebahagian wanita, sama ada secara sedar ataupun tidak. Dan ini sebaiknya dielakkan. Katakanlah madu anda seorang yang mahir memasak. Anda tak perlu cuba menyaingi kemahirannya semata-mata untuk bersaing bagi memenangi hati suami. Bahkan, semakin anda cuba, semakin anda akan kecewa. Kenapa ya? Kerana pada peringkat ini, perhatian suami berkemungkinan sangat tertumpu kepada madu anda. Biasalah kan? Kalau anda tertanya-tanya kenapa, saya contohkan begini. Pada ketika ini, suami anda seperti seorang anak kecil yang berada dalam sebuah taman tema yang di dalamnya banyak permainan yang sangat menarik perhatian. Bila anda cuba untuk mengajak anak kecil ini pulang, pasti dia tak mahu kan? Kalau anda paksakan juga, mungkin dia akan ikut anda pulang. Tapi hati dan fikirannya ke mana? Hati dan fikirannya seperti tertinggal di taman tema itu. Betul tak? Jadi, cubalah untuk tidak mengalihkan perhatiannya kerana itu akan hanya melelahkan anda dan mungkin menambahkan luka di hati anda. Apalagi bila semua panggilan anda tidak diendahkan dan tiada WhatsApp anda yang dibalas. Yang ketiga, jangan gunakan cara-cara yang salah di sisi Allah untuk mengenakan suami atau madu anda. Bila anda marah, cuba kawal emosi anda. Jangan biarkan amarah menguasai diri kerana amarah itu kan kerjanya syaitan. Jangan gunakan khidmat bomoh atau dukun yang amalannya bercanggah dengan syariat Islam untuk membalas dendam dan sebagainya. Perbuatan ini Selain tak ada manfaatnya sama sekali, akibatnya sangat-sangat buruk untuk anda di masa depan. Tapi, hati aku sakit. Sakit tahu tak? Kau tak mungkin faham, Sarah. Macam ni, Cik Embun. Namanya pun hati sakit. Kalau setiap yang sakit tu kan perlukan ubat. Jadi, apa ubatnya untuk hati yang sakit? Jawapannya, perbanyakkan zikrullah kan hati ini menjadi tenang tenteram hanya dengan mengingat Allah. Okey, sekarang poin yang keempat ya. Jangan mencari-cari salah atau kelemahan madu anda. Mencari-cari salah orang lain itu mudah, yang susahnya mencari salah diri sendiri, kan? Mencari salah orang lain boleh membawa padah. Yang lebih baik adalah mencari salah diri sendiri supaya dapat diperbaiki mencari salah orang lain hanya menambah permusuhan dan sakit di hati tak ada manfaatnya sama sekali sebab itu ia dilarang di dalam al-Quran macam mana hati kita nak baik kalau kita sibuk dengan kelemahan orang lain bahagia itu kan duduknya di hati macam mana kita nak bahagia kalau hati ini penuh dengan keburukan kebencian hasad dengki balas dendam dan sifat-sifat negatif yang lain kelima Elakkan marah dan cemburu yang berlebihan. Cemburu itu pasti ada. Tak dapat dielakkan. Tapi boleh dikawal. Cemburu bermula dengan apa yang kita lihat dan dengar. Jadi, tolong jaga apa yang dilihat oleh mata dan didengar oleh telinga. Buat apa di cek handphone suami tu kalau dah tahu yang kita mungkin terlihat gambar-gambar yang menambahkan luka di hati buat apa di follow akaun-akaun media sosial suami atau madu kalau kita pun dah tahu yang mungkin kita akan terlihat sesuatu yang hanya menambah marah dan cemburu. Tentu marah dan cemburu yang berlebihan ada kesannya kepada anda dan kehidupan anda termasuk anak-anak dalam jangka masa panjang. Jadi, cuba kawal marah dan cemburu anda. Nanti hidup akan lebih tenang. Okey, sekarang ni Kenapa hati suami harus dijaga di ketika suami terlihat bahagia dengan kehidupan barunya? Hati suami harus dijaga kerana mentaati suami itu kewajipan anda sebagai isterinya. Jadi, selagi anda adalah isterinya, anda wajib mentaati suami dalam apa pun keadaan selagi tak bercanggah dengan syariat. Betul ke ni Sarah? Ish ish ish. Peninglah. Dia yang bawa masalah, sekarang aku pula yang susah. Tenang Cik Embun, bawa bertenang. Jangan pening-pening. Ini kan perintah Allah. Bab isteri wajib mentaati suami itu kan kita dah tahu dari dulu lagi. Sekarang, walau keadaan dah sedikit berbeza, perintahnya tetap sama. Kewajipan isteri tetap sama. Tapi ada caranya untuk kita lebih mudah mentaati suami tau. Ya ke? Macam mana tu? Macam ni. Kan mentaati suami itu perintah Allah. Jadi, taatilah suami bukan kerana suami, tapi kerana Allah yang suruh. Kalau kita buat apa-apa kerana manusia, memang sakit. Kalau kita buat ikhlas kerana Allah dan mengharap balasannya hanya dari Allah, banyak urusan akan jadi lebih mudah dan hati kita jauh lebih tenang. Jadi sekarang ni taatilah suami supaya Allah redha dengan anda. Kalau urusan mentaati suami ni jadi susah kerana kita marah atau cemburu bila suami dah ada isteri lain, mintalah pertolongan Allah. Hakikatnya kita adalah hamba Allah yang lemah. Diri kita sendiri pun kita payah nak urus, apalagi untuk menguruskan emosi kita yang macam-macam dan kadang-kadang bercelaru ni. Hidup ini cuma sementara. Kalau anda serius ingin bahagia, carilah Allah kerana bahagia itu duduknya di hati. Dan Allah lah pemilik hati ini. Okey, sekian dulu ya. Mohon maaf atas barang kekurangan dan kelemahan. Channel ini membahas tentang cara-cara menghadapi permasalahan kehidupan yang seringkali menjejaskan kestabilan emosi. Untuk video-video lain seumpama ini silakan subscribe dan tekan loceng notifikasinya sekali ya. Terima kasih atas perhatian dan sokongan. Saya Cikgu Sarah. Assalamualaikum.